Hai, assalamualaikum dan selamat malam kepada semua yang tengah menonton sekarang ni. Okay, so apa nampak? Bella tak clear ke tak clear? Tak clear apa-apa, tak clear dah. Bella, malam ni Bella nak ajak you all buat makeup, neon makeup. Pakai lip tint dulu, lip tint Bella ni. Okay, Bella pakai Code Positive. So kita nak serikan wajah kita you all. Okay, lip tint Mua Belas. Okay, yang ni Code Positive. Baru dah sega. Kita nak letak kening cacok dulu, okay. Saya letak, Allah Akbar. Saya letak kening cacok dulu, okay. Kita dirikan kita punya bulu kening dulu, yes. Okay, Betty Beauty punya kening cacak. Bubuh dulu. Tu amboi kening tu. Takkan tak karat tu. Berdiri elok ah. Okay. Okay, Bilas. Letak kening cacak dekat mata Bilas ni ha. Bagi bulu kening dia berdiri elok dulu. Okay. Lepas tu kening tu satgi Bilas akan settle lah. Sekarang ni saya, sebab Bella nak buat makeup neon, makeup ni dia memerlukan, orang kata apa, kesabaran. Lepas tu dia punya risiko dia sebab dia punya habuk-habuk eyeshadow ni lah. Takut jatuh dekat kita punya foundation kan. Nampak tak? Bella akan menggunakan eyeshadow-eyeshadow yang color-color dia striking macam ni. Okay, saya sikat kening saya. Sekarang ni saya buat mata dululah. Okay, kita buat mata dululah. Sebab saya tak mau ambil resiko selagi saya punya eyeshadow jatuh kat bawah. Okay, Bella akan letak eye primer dulu. Kening Bella, Bella sikat macam tu ya. Okay, saya letak eye primer. Makeup neon lah. Bella ada jerawat batu tau. Kalau kau tengok kat Bella punya muka, sini timbul. Sini timbul sikit. Waterproof ah dia punya Lalisa primer ni. Okay, ambil dedek-dedek. Weh, dedek-dedek satu kelopak mata hang ni. Hang bubuh ni orang nak buat makeup neon ni. Lawa makeup neon ni, dia cantik lah. Bila dia ambil gambar sekali, masya-Allah. Sangat-sangat lawa. Cantik. Mak Saleh selalulah buat-buat makeup macam ni. Kita letaklah rata-rata. Letak Lalisa primer ni. Satu kelopak mata gedebuk-gedebuk-gedebuk. Okay. Bella akan ambil eyeshadow yang berkala terang ni. Okay. Bella akan letak first kali color pink dulu. Tunggu dia apa dah. Okay. Saya akan letak color pink. Bella nak buat makeup neon. Okay. Sebelum Bella letak eyeshadow color pink tu, Bella nak kena buat crease mata dulu. Senang je makeup ni. Hampir pun boleh buat. Okay, Bella akan letak concealer tu weh dalam mata Bella ni. Tengok Bella buat ah. Okay, lainlah Bella tak letak eyeshadow, Bella terus letak concealer. Okay. Kita belajar ilmu lain sikitlah malam ni. Ha, letak gitu. Okay, tengok Bella buat. Bella letak concealer. Okay, saya buat sebelah lagi. Kena bagi sama dua-dua belah mata. Elok, make up seriously elok. Tu. Masa apa rajin esok-esok ni recreate lah buat. Oi, tak sama lah aku punya mata. Okay. Dia buat bentuk macam tu. Nampak tak mata Bella buat ni? Dia lain lah sikit. Okay, Bella bubuh macam ni. Nampak tak? Okay, Bella akan letak colour pink. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ui. Okay, saya letak colour pink dulu.
dalam concealer hang tadi saja. Okay. Kemudian Bella akan letak colour seterusnya. Okay. Okay, Bella ambil colour orange. Bella akan letak dekat mata Bella. Okay. Ah, tu. Ikut step ni. Okay, ikut step Bella buat ni. Okay, so I letak colour ni. Okay, letak ke depan tu. Yes, blend macam ni. Ah, letak macam tu. Lawa tak? Lawa tak? Okay, bagi kena orange sikit. Bagi kena colour orange sikit. Yes, gitu. Okay, kemudian Belas akan ambil colour untuk bahagian hujung mata Belas. Belas akan letak colour. Okay. Okay, letak. Ah, letak macam tu. Selalu dia buat natural je kan? Okay, malam ni kita buat main neon-neon makeup. Neon-neon colour. Lainlah sikit. Selalu kan tengok colour. Colour natural je, okay? Bella nak ambil white eyeliner. Dan Bella akan ikut balik Bella punya concealer tu. Bismillahirrahmanirrahim. Bella kena teliti. Bismillahirrahmanirrahim. Sana, you all tengok je. Amboi. Kemudian Bella nak pakai eyeliner. Okay, kena pakai eyeliner untuk mata. Okay, Bella ambil eyeliner celak cahaya muka Bella. Okay, Bella akan pakai macam biasa. Ambil sampai depan ni. Neon-neon sikit. Oh, gitu. Gitu. Okay, nice. Alhamdulillah. Okay, untuk mata I dah lepas dah sedikit. Sekarang ni, Bella layer siap-siap dengan mascara sebab Bella nak pakai bulu mata. Sekejap lagi. Bella pakai mascara. Mascara pula. Foundation. Okay, 1, 2, 3 lepas. 1, 2, 3 lepas. 1, 2, 3 lepas. Okay, kita layer je. Mascara 1 Minute Miracle. Mascara 1 Minute. Yes, kita layer saja sebab sekejap Bella nak pakai bulu mata. Barulah nampak elok. Okay, just layer saja mascara 1 Minute Miracle. Okay. You all jangan tinggailah benda ni sangat-sangat penting untuk dalam makeup lah. Untuk nak pakai foundation, serum kena letak. Serum treatment Betty Beauty. Okay, kalau orang tanya Bella, Bella pakai serum apa? Saya pakai serum Betty Beauty. Sebab harga dia berpatutan dan juga dia memang orang kata menyelesaikan Bella punya masalah. Jerawat batu-batu tu pun orang kata tak naik tinggi, tak naik banyak sangat lah. Dia tak ada lah ketul-ketul banyak. Tapi ada lah ini satu dua tu biasalah. Okay, serum Betty Beauty. Okay, pakai sebelum tidur dan juga sebelum kita make up. Lepas kita letak serum, wajib pakai orang kata apa, moisturizer daripada True Skin. Sebab dia memberikan kelembapan sehingga 72 jam. Yang bestnya, pasal serum, pasal pelembap ni dia ada niacinamide, hyaluronic acid. So, sangat-sangat bagus untuk kulit yang ada masalah macam Bella ni. Okay, primer kena pakai. Primer, Bella pakai primer O Kaya.
nak tutup kalau parut belas, okey. So saya letak orange character. Yes. Orange character daripada Rose Tiara. Ah, okey. Parut orang kata dah semakin berkurangan, okey. Bella letak green character ni, character ni, green character pun boleh galas. Ah, Bella letak tadi. Ah, yang ni untuk merah-merah. Merah muka saya tak banyak. Muka saya ni dia banyak dengan parut-parut gelap ya. Ah, adalah merah tapi tak banyak. Okey. Hijau untuk merah, oren untuk gelap. Oren untuk gelap, untuk cover gelap dark circle. Ni nampak ni lekuk-lekuk mata tak mau ni. Ah, letak kat situ. Okey, boleh letak dekat eye bag, dark circle lah terutamanya. Okey, letak kat situ sebab kita nak kurangkan kita punya parut-parut. Bila kita letak foundation, barulah sama elok kita punya tone kulit tu. Okey, ni span Mua Belas, okey. So basahkan kita punya span ni. Ah, basahkan kita punya span ni. Baru dia lembut. Span Mua Belas ni memang lembut you all. Okey, deh. Ah, deh. Jangan risau, sebab kita tak nampak dah. Kita punya color-color oren ni tak nampak dah. Okey, letak. Okey, dia nak bagi tone kulit kita sama. So dia nak kurangkan penampakan kita punya parut-parut tu. Ah, sebab tu kena letak orange corrector, green corrector, corrector. Okay, brand Rose Tiara ni. Harga dia $39.99. Yes, kita dead-dead macam ni dah lah. Sebab kita punya parut-parut tu kan dia gelap. Sebab tu kena letak corrector semua ni. Okay, kena letak. Kita kena blend dia. Blend tu janganlah blend bagi hilang semua. So bagi dia nampak orang-orang macam ni. Ibu tengok Bella pakai foundation. Tak nampak lah. Siapa yang dah tak suka kena pakai. Tu dia. Tapi kalau muka orang, muka you all yang tak ada masalah, janganlah pakai. Letak ni je. Gula icing lagi dari cokria. Okay, bila kita buat macam ni, Bella akan pakai foundation. Oh, sini. Okay. Kalau oren tu kita boleh. Kalau oren kalau hijau, okay. Bella nak pakai foundation One Minute Miracle. Bella nak pakai cream. Cream punya foundation, okay. Yang ni kot fair, kot cerah. Okay. Gitu. Tutup tangan parut-parut tu. Bubuh tangan tu. Okay. Bella pakai foundation One Minute Miracle. Yang ni cream. Okay, yang ni krim punya foundation. RM18 je apa boleh lah. Letak macam ni. Letak isi sigak, letak satu muka. Okay, RM18 je untuk trial pack. Okay. Untuk trial pack. Okay, celah-celah hidung jangan lupa boh. Aku kadang-kadang lupa kak. Tentang makeup ni pun lupa juga. Argan oil sugar gold. Mua Belas. Okay, Belas akan ambil. Belas akan titik kat span Belas ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 titik argan oil sugar gold. Sugar gold. Okay, sugar gold. Okay, jauh. Nampak tak? Okay, kita letaklah minyak-minyak ni dekat. Sebab dia memudahkan untuk kita blend kita punya foundation. Okay, so kita dead. Okay. Okay, dead. Apa nampak clear sikit tak? Gecho! Okay. Dead bagi elok-elok. Okay. Letak argan oil sugar gold tu. Gecho! Bella letak 10 titik. Tapi kalau hampa, jangan lebih letak habis 10 titik pula. Jangan letak habis 10 titik pula. You all letaklah dalam 2-3 titik dulu. Try dulu. Nanti kalau dah pro dah sikit, abu letak banyak sikit. Bobo, celah hidung jangan lupa bobo. Kening kita buat unik sikit kan ni. Kening kita ada colour, tak ada colour macam mana dah. Tengoklah sakit Belas buat. Jerawat tanda masih muda. Muda lagi Belas baru 18 tahun. Tiba. Bila umur baru 18 ni. Tahu kuda. Berkuda sakan. Okay.
Sebab Bella tengah cuti sekarang ni. Biasalah you all. Ya, ni biasalah tak ada cuti lah you all. Okay, Bella nak letak blusher. Okay, blusher reform. Blusher cream. Allah maaf. Senyum. Ha, kalau nak buat blusher tanam, letak blusher dekat pipi. Ha, gitu. Ha, letaklah kat hidung tu. Ha, letak macam tu. Blusher tanam daripada Refer. Sekarang ni ada promotion Refer punya concealer yang kening ni dengan blusher cream RM45 saja. Two item. So jimat gila. Okay, so kita pun kena jimat KPKP ni. Yes, nice. Woo. Okay, Bella sambil loose powder Cik Puan Gorgeous. Ah, set satu muka. Bila kita set satu muka ni, okay, yang nampak glowy-glowy ni, dia akan hilang sekali. Bila kita set dengan bedak. Tapi jangan risau. Bila kita set dengan bedak, dia pecah minyak, meletup makeup hang. Lawa gila. Yes. Loose powder, a Cik Puan Gorgeous. Ha, letak. Ha, letak dulu. Ha, saya letak dulu. Ha, letak-letak dulu ni dulu. Ha, bubuh. Ha, bubuh satu muka hang lah. Abuh satu muka hang. Set dengan loose powder, kita punya apa? Orang kata yang glowing-glowing tu dia hilang. Tapi kalau dia pecah minyak lagi, memang on point. Tak sikit bawah ni. Laukalla hub ani nabi nolakalla zal laukal nasibi aish figirab. Atas hidung ni kita boboh sikit. Okay, nice, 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 nice. Yang penting letak bedak sikit lah bawah mata kita tu. Barulah cantik. Bawah mata bilas ni, bilas ada fine line. So dia macam, dia buat garis-garis tu. I don't like lah. Oh, dia. Lawa eh, apa nama gebu eh? Eh, takkan nama gebu ni? Nama gebu dah? I nak shading hidung I bagi mancung. Bismillahirrahmanirrahim. Bella pakai shading daripada Kat Von D. Okay, ketuk-ketuk. Okay, tu shading. Oops. Okay, tanda blok ni dulu. Tu blok ni pula. Sagi bedok tu Bella buang lah nak. Ah, Bella, okey. Tanda belah ni pula. Ha, ni nak bagi cap mancung ni. Tengok ni. Okey. Okey, blend. Okey, tarik panjang macam ni. Okey, bawa naik ke atas kening. Ha, ni bedak nah. Hampa dapat putih-putih tu bedak. Sagi bau Bella sebuang sagi. Bella saja letak bedak dulu. Okey, yes. Ambil. Ambil lain macam shading kau. Ambil shading. Dengan gelak-gelak sangat Bella. Allah. Allah, tudung londeh pula dah. Kau ayam kau lah, tudung aku jatuh belakang lah. Tak apa lah, tudung lah. Tudung tu lincin. Bella peniti duduk di luar. Eh. Aduh. Khairan dan majmuali. Okay, saya tak suka gelak-gelak. Oh, boy. Aku tersalah shade ke apa ni? Ambil kalau gelap ni. Tudung londeh pula dah. Pandai-pandai lah Bella. Ah, kita buka lagu ni. Lagu tu tak mahu rock sangat. Okay. Saya nak bubuh ni. Tak apalah kita londes lah dulu. Kita punya ni tudung saya letak bawah dulu. Okay. Sorry lah terlondes sikit. Ayah kita punya tudung. Okay, letak. Yecho. Okay, Bella nak pakai loose powder. Kita tinggal dulu lah hidung kita tu. Ambuh ya. Okay, Bella nak pakai bulu mata. Bulu mata ni kalau bubuh kat mata on terus lagi. Of course lah, pakai bulu mata Nani Kish ni lagi lawa gila. Gitu. Ah, kata bulu mata Nani Kish tu. Plantin bulu mata dia apa pun. Barulah elok. Ah, tak gaduh kepik apa-apa. Dia congek niri dia dah. Okay, bulu mata ni. Bulu mata Nani Kish. Dia 3D Malaysians. Dia boleh pakai 10 kali. Ah. Tu melentik elok tu. Kita letak bagi cara cantik kat sini. Bagi dia lekat bila elok. Oi. Oi, oi. Dalam mata bilas, I nak letak color putih. Okay.
Cuba letak kala putih. Letak dekat waterline ni. Yes. Okay, letak selah lagi. Ah. Saya nak leno ni baru saya delete saya punya makeup ni. Delete no. Dah lah nak upload gambar apa lagi. Pergi makan nasi lagi. Buat Maggi dulu, Pak Maggi lah. Masak Maggi lagi. Oh, nervous ni. Wow. Okay, bila akan letak kelapa kuning. Oish. Elok-elok bilas, elok-elok bilas. Okay, kena dedek-dedek dulu. Okay. Shading aku pun hitam kan? Kat hidung tu sekejap lah kita otor balik. Dengan tudung macam terucut lah buat makeup neon ni. Nak sapu sikit lah buang ni. Eh, neon ni pun. Sekejap lah shading lain. Amboi. Okay, bawah mata. Lepas tu bila nak letak colour pun. Colour pun cantik lah. Okay, I nak letak colour purple lah. Bagilah dia duduk elok. Colour biru ni. Colour biru ni. Allah seram. Okay, bila letak colour biru lah. Oh, sikap. Letak colour biru. Ha, dia satu je. Kalau pakai jenis serbuk ni, dia tak boleh nak blend macam tu. Okay, nice, nice. Wow. Walalila sabiu bihalil walalila. Okay, sebab bilas mix tau. Okay, so bilas nak cantikkan bilas punya mata lagi, I akan letak color oren bahagian depan ni. Nampak tak bila tarik dia blend ni, dia nampak pudar. Jadilah sebab saya kita letak mascara. So bahagian depan ni kita letak color oren. Wow, looking good. Ya, belas letak petik mata tu nah. Ah, letak sampai depan tu nah. Yes, like this. Barulah nampak exotic sikit dia punya makeup ni. Ha. Oh, amboi. Oish. Ah, letak gitu. Okay, sekejap, I nak neon kan lagi I punya mata. Yes! Look at that! Yes, Belas. Look at that. Ah, gitu. Okay, blusher seri. Okay, Belas pakai blusher seri. By Belas. Okay, blusher seri. Saya ambil dua-dua. Untuk buat makeup neon ni. Pipi merah yang tu susah lah. Bumi merah kan? Kita bubuh colour peach. Yes, getcha. Ah, senyum macam ni, guys. Yes. Letul. Ah, letak atas hidung sikit. Ah, dagu sikit. Getcha. Ah. Ha, letak colour peach macam ni. Lawa, lepas lagi ambil gambar. Plantin. Orang kata plantin. Ah, siap, bulu mata bawah tak pakai lagi. Kau belum mata, mascara. Okay. Okay. Kening Belas. Belas adakan macam ni sahaja. Saya hanya perlu kening cacak saja. Betty Beauty ni, okay, kita letak air sikit. Ambil kita punya brush. Okay, ambil brush kening. Belas just bagi cacak Belas punya kening saja. Kita sikap-sikap macam tu je. Okay. Belas tak letak colour lah. Saya hanya letak kening cacap Betty Beauty saja. Kiranya macam makeup super model gitu. Okay. Letak situ. Dah buat dah weh.
Cantik tak? Nampak like tak Bella's punya makeup malam ni? Nampak exotic sikit tak? So mata kita kena bagi nampak boom. Okay, Bella's letak mascara 1 minute miracle. Okay, Bella's letak mascara. Ah, barulah nampak ons. Okay. Makeup ni untuk buat profile kita punya makeup okey. Tapi kalau nak pergi makeup kahwin jangan oh. Lari mak mentua ha. Okay. Ah, dekat mascara I ada. Dekat lens I ada mascara. Okay, I nak pakai tudung. Sebelum pakai tudung, Bella nak pakai highlighter. I punya shading hidung pun kena shading sikit lagi. Okay, saya shading tu. Okay, wah mancung lah. Mancung dah sis. Alamak, I terlancuk. Oh, terlajuk boleh dah. Hubuh tuan tu. Tak apalah. Terlajuk pula dah. Terlajuk pun terlajuk lah Bella. Okay. Okay, lipstick. Okay, lipstick. Bella nak pakai muak pula Bella. Bella nak pakai kod yang paling manja-manja. Yang penting untuk buat makeup neon ni. Lipstick gloss memang sangat-sangat cantik. So Bella nak pakai kod Kanda. Okay, more by Bella. Ada set tau. Kalau beli set lagi, untung. Okay, ada 6 color dalam ni. Okay. Harga dia RM165. Okay, Bella punya ni 2.5 ml. Tak, pakai tudung. Pakai tudung ni sebelum pakai lipstick, kena pakai tudung sikit-sikit. Sambil ambil, Bella letak tau subang ni lah. Okay, highlighter pun kita kena pakai. Baru nampak on. Highlighter ni kena letak bahagian yang flawless. Masuk Bella yang ada. Okay. Oi. Highlighter letak bahagian yang flawless. Oish. Amboi, highlighter kau tu. Yang biji-biji ni yang letak ni. Oi, kalau tidur kau. Sebab so, dia lagi nampak mancul lah mak. Aku terbubuh pakai teh-teh day ni. Bila Bella? Okay, Bella pakai kod Kanda. Muat pakai Bella kod Kanda ni memang on gila. Okay. Yes! Untuk buat makeup neon-neon ni, pastikan colour tu kalau boleh kita pakai colour neon. Yeah. Mua by Bella's punya lip matte, insyaAllah best gila. Nampak dah exotic lah I punya makeup malam ni. Sebelum ni Bella kahwin Samsung. Lawa. Okay, Bella nak glosskan Bella punya bibir. Untuk buat look macam ni, kita kena glosskan kita punya, glosskan kita punya bibir. Wow, lagi lawa, lagi cantik. Yes, nice. Dia kena basah-basah pun lawa. Oh, nak buat.
Alamak. Okay, saya try pakai teben. Teben, teben. Saya bila pakai teben lah. Saya try buat teben ni. Teben pun cok on juga. Sekejap, saya nak buat teben saya ni. Okay, teben ni kena pakai kita punya earring ni. Sat, kita dah tengah berdeko-deko dulu. Tak lalak Bella, saya lupa. Sat. Tak lalak tak Bella. Teben pun nice juga. Sebab saya jarang pakai, saya lama dah tak buat teben. Sat, Bella dah buat teben, Sat. Pakai subang dulu, bawa lawa teben. I beli tudung yang I beli shawl yang paling basic sekali. Okay. Tapi Bella buat basic punya teben je lah. Okay, teben so nice. Okay. Macam lagi macam masuk lagi kot dengan teben. Ni Bella belik-belik dululah. Nama awak timbul ni. Nama? Tebal rasa macam lagi cantik dengan neon ni. Nama serius lah. Onza. Mas. Okay, nice lah. Yeay. And last, I akan long. Dengan setting spray Okaya. Bella nak bagi makeup Bella tahan. Okay. Wow. Yeay. Okay, last kali kita akan letak tight lalat dengan Bella. Wow, lawa. So thank you so much yang tengok Bella. Yes, Bella dah buat dah makeup neon untuk malam ni. Okay, so thank you so much yang tengok Bella. Alhamdulillah. Okay, I dah berjaya buat makeup neon. So practice, okay? Practice makes perfect. By the way, I love you too so much. And good night. Bye. Love you, way. Love you, love you, love you, love you, love you too so much. Bye.